Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya Ustaz Mi dalam segalanya mudah di dalam PDPC. Bersama Ustaz Mi insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Khabar adik-adik sihat? Alhamdulillah. Hari ini Ustaz Mi nak berkongsi dengan adik-adik hukum tajwid Qalqalah. Okey, pendidikan Islam tingkatan 4 KSSM, pelajaran ketiga bidang Al-Quran. Adik-adik boleh buka buku teks rujuk pada muka surat 17 hingga 21. Okey, kita tengok objektif pembelajaran dia. Objektif pembelajaran menyatakan maksud Qalqalah dan bahagian-bahagiannya. Yang kedua, menerangkan cara bacaan Qalqalah. Yang ketiga, menerangkan contoh-contoh Qalqalah. Yang keempat, mengetahui bentuk soalan SPM dan teknik menjawab berdasarkan modul mantap. Yang kelima, menjawab 25 soalan kuis di bahagian deskripsi. Okey, adik-adik, kita tengok sekarang Qalqalah. Okey, kalau adik-adik tengok di paparan ni tadi, ya, Qalqalah bunyi lantunan ketika menyebut huruf-huruf Qalqalah. Itu Qalqalah, bunyi lantunan, dia ada lantun. Okey, ketika menyebut huruf-huruf Qalqalah. Huruf dia apa? Tengok, Qaf, Ta, Ba, Jim, Dal. Nak bagi faham adik-adik tengok di atas kepala ni, nak bagi adik-adik mudah ingat, kita susun daripada hujung sana. Ba, Jim, Dal, Qaf, Ta. Kat sini. Okey, Ba tu Ba, Jim tu jadi Ju, Dal tu jadi Dah, Qaf tu jadi Qa, Ta tu jadi Ta. Jadi nak senang ingat, baju dah kotor. Baju dah kotor. Ba, Ba, Ju, Jim, Dah, Dal, Ko, Kof, To, To. Baju dah kotor. Senang nak ingat adik-adik. Okey? Tak apa. Okey, sekarang kita pergi tengok bahagian ni. Ada tiga bahagian Qalqalah. Pertama, Qalqalah Sughra, Qalqalah orang kata apa? Kecil, Qalqalah Kubra, Qalqalah besar, Qalqalah Akbar, yang lebih besar. Ha, okey. Ustaz Mi tak nak terang kat sini sebab nanti kita akan tengok pada tempat yang lain. Okey, kita tengok dulu soalan modul mantap. Nyatakan maksud Qalqalah. Dua markah perlukan kepada dua farsa, dua kasa. Kemudian kita letak kepada jawapan. Maksud Qalqalah ialah, pada jawapan, bunyi lantunan. Pak, farsa pertama. Dapat satu markah. Ketika menyebut huruf-huruf Qalqalah, farsa kedua. Dapat dua markah. Adik-adik, tengok soalan kat atas ni. Yang ni mudah aja. Senaraikan huruf Qalqalah. Okey, berapa markah? 5 markah. Okey, letakkan kepala jawapan. Pak, situ kepala jawapan huruf Qalqalah ialah nokta bertinih. Pak, letakkan poin di bawah. 1, 2, 3, 4, 5. Ingat balik, baju dah kotor. Ba, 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 Ju, Jim, Dah, Dal, Qaf, Ko, Qaf, To, To. Settle masalah adik-adik, boleh jawab. Ha, okey. Okey adik-adik, kita tengok satu persatu Qalqalah Sughra dulu. Qalqalah Sughra ialah huruf Qalqalah yang berbaris sukun. Huruf Qalqalah yang berbaris sukun pada pertengahan kalimah atau pada hujung kalimah ketika bacaan secara wasal. Wasal ni apa? Secara sambung. Okey, kita baca secara sambung. Cara bacaan bunyi lantunan rendah ketika menyebut huruf Qalqalah yang berbaris sukun. Tengok. Tak bagi mudah adik-adik tengok. Contoh. Qalqalah Sughra. Okey, tengok. Berada di tengah, dia punya kata kunci berada di tengah dan bertanda sukun. Ha, tengok semua ni yang merah-merah contoh ni semua berada di tengah dan bertanda sukun. Tengok Ta ni, ha, nampak? Berada di tengah, bertanda sukun. Qaf, berada di tengah, bertanda sukun. Dal, berada di tengah, bertanda sukun. Jim, berada di tengah, bertanda sukun. Ba, berada di tengah, bertanda sukun. Ha, okey. Jadi cara bacaannya macam mana? Ha, lantunan yang rendah. La ya ta. Ha, jangan kuat sangat, jangan besar sangat. La ya tu. La ya tu. Oh, ha, macam salahlah. La ya ta. Ha, gitu. Huwa yaqbalu alam yajidka arruja'a hablana. Selesai. Okey. Nyatakan maksud Qalqalah Sughra dan cara bacaan. Ini soalan daripada modul mantap. Adik-adik boleh tengok 4 markah. Jadi kita tak kepala jawapan dulu. Qalqalah Sughra ialah pak kepala jawapan yang pertama. Kepala jawapan kedua, cara bacaannya. Jadi kita terus pada jawapan. Okey. Maksud macam biasa kena ada dua frasa. Jadi huruf Qalqalah Sughra ialah huruf Qalqalah yang berbaris sukun. Pak, satu frasa. Frasa kedua, pada petang kalimah atau pada hujung kalimah ketika bacaan secara wasal. Cara bacaannya,
bunyi lantunan yang rendah. Pak, frasa pertama, frasa kedua. Ketika menyebut huruf qalqalah yang berbaris sukun, maka dapatlah adik 4 markah. Alhamdulillah. Okey, kita tengok qalqalah kubra. Qalqalah kubra ialah huruf qalqalah yang berbaris sukun. Sama juga tadi, huruf qalqalah yang berbaris sukun atau sukun yang mendatang. Apa sukun yang mendatang? Iaitu kita membacanya secara wakaf, kita yang mematikan dia. Dia asalnya wasal tapi kita matikan dia. Tu yang dikatakan kita membacanya secara wakaf, berada pada hujung kalimah ketika bacaan secara wakaf. Cara bacaan macam mana? Bunyi lantunan kuat ketika menyebut huruf qalqalah ketika wakaf, kuat sikit daripada tadi. Tengok contoh nak senang faham adik-adik kan. Okey, tengok kata kunci dulu, berada di akhir, dibaca mati ketika berhenti bacaan ataupun wakaf. Kita matikan dia. Okey, tengok contoh. Ya'maluna muhit. Dia ada tok tu. Min alaq. Nampak tu? Bihadzal balad. Nampak? Ni semua to ni kita matikan, dia jadi sukun kat situ. Huruf qalqalah berbaris sukun atau sukun mendatang. Kenapa dia jadi sukun? Ni tak nampak sukun pun sebab kita matikan dia. Jadi muhit. Alaq ni tak, ni asalnya mana ada sukun kan? Tapi bila kita matikan dia jadi sukun. Min alaq. Kita wakafkan dia. Bihadzal balad was-samaa'i dzatil buruj. Nampak? Wa ma kasab. Tu qalqalah kubra. Faham ni adik-adik kan? Alhamdulillah. Okey, kita tengok soalan daripada modul mantap, nyatakan maksud qalqalah kubra dan cara bacaannya. 4 markah, macam mana biasa adik-adik letaklah kepala jawapan qalqalah kubra ialah kepala jawapan pertama, kepala jawapan kedua, cara bacaannya. Okey, kemudian kita pun letaklah jawapan. Macam mana biasa, maksud mesti ada dua frasa. Qalqalah kubra ialah huruf qalqalah yang berbaris sukun atau sukun yang mendatang. Pap sekali. Tu frasa pertama. Terus kepada frasa kedua, berada pada hujung kalimah ketika bacaan secara wakaf. Pap, dapat dua markah. Pergi kepada cara bacaan, bunyi lantunan kuat. Pap, satu frasa. Ketika menyebut huruf qalqalah ketika wakaf, frasa kedua, dapat 2 markah, full mark. Adik-adik dapat 4 markah. Okey, sekarang kita tengok qalqalah akbar. Qalqalah akbar ni apa beza pula? Huruf qalqalah yang berbaris syaddah, tadi sukun, betul tak? Qalqalah sughra pun sukun, qalqalah kubra pun sukun. Qalqalah ni pula huruf qalqalah berbaris syaddah. Huruf qalqalah atas dia tu syaddah. Ni macam mana ni? Kita tengok lagi. Pada hujung kalimah ketika bacaan secara wakaf. Cara bacaan bunyi lantunan lebih kuat ketika menyebut huruf qalqalah ketika wakaf. Okey, tengok contoh. Wala jidala fil hajj. Jim tu, nampak jim tu? Jim ni huruf qalqalah ni. Tengok atas jim tu ada tak syaddah? Ya, ada syaddah. Wakaf tak ada waktu ni? Ya, wakaf. Maka jadilah dia qalqalah akbar. Mudah aja adik-adik. Syarat dia apa? Huruf qalqalah tu atas tu ada syaddah, lepas tu kita bacaan, kita baca, mata kita baca tu bacaan wakaf. Macam ni. Qulillahu yahdilil haqq. Nampak? Huruf qaf ni atas ni ada syaddah kan, baris syaddah. Lepas tu dia dibaca di hujung kalimah. Waktu kita baca tu bacaan secara wakaf, maka jadilah qalqalah akbar. Selesai. Okey, kita tengok soalan daripada modul mantap, nyatakan maksud qalqalah akbar dan cara bacaannya. Sama juga soalan-soalan yang tadi. Jadi kita top pada jawapan qalqalah akbar ialah pada jawapan yang pertama, top pada jawapan kedua cara bacaannya. Tengok hujung tu 4 markah. Jadi macam mana biasa, bila markah, bila nak bagi jawapan maksud, mesti ada dua frasa kan. Qalqalah akbar ialah huruf qalqalah berbaris syaddah. Pak, itu satu. Ya, satu frasa. Pergi frasa kedua, pada hujung kalimah ketika bacaan secara wakaf, frasa kedua dapat 2 markah. Pergi kepada seterusnya, cara bacaan bunyi lantunan yang lebih kuat. Pak, itu frasa pertama.
pergi pada frasa kedua ketika menyebut huruf qalqalah ketika waqaf. Pak, frasa kedua dapatlah 2 markah lagi, mencukupkan 4 markah. Selesai adik-adik kan? Cantik, mudah kan? Alhamdulillah, itu saja yang Ustaz Min nak berkongsi dengan adik-adik. Macam mana? Faham eh? Alhamdulillah. Jangan lupa jawab 25 soalan kuih di deskripsi, disediakan khas untuk adik-adik. Tekan link dan jawab semua soalan. Mudah-mudahan dapat memantapkan ya kefahaman adik-adik tentang tajuk ni. Jangan lupa subscribe ya, untuk kita dapat bertemu lagi pada masa-masa akan datang. Assalamualaikum. Jazakumullah khairan.